Lelaki terkejut dapat kunci rumah dari Agong. Rasa macam bermimpi kerana akhirnya impian memiliki kediaman selesa menjadi kenyataan selepas 16 minggu menunggu. Demikian luahan Muhammad Hanafiah Abu Bakar. Beliau sangat berbesar hati apabila menyerah penyerahan kunci kediaman itu di Kampung Tunjang Pelai dekat sini disempurnakan sendiri yang dipertuang Agong Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Billah Shah hari ini. Kediaman setingkat berluasa kira-kira 660 kaki persegi itu adalah antara kurniaan Al-Sultan Abdullah melalui Yayasan Al-Sultan Abdullah Yasa bagi mangsa banjir di Pahang. Muhammad Hanafiah 52 turut merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pihak yang terbabit dalam pembinaan kediaman berkenaan sejak bulan Februari lalu selepas kediaman asalnya rosak teruk akibat banjir awal tahun ini. Dia memaklumkan akan berpindah ke kediaman baru itu secepat mungkin selepas terpaksa menumpang di rumah saudaranya sejak 7 bulan lalu. Selain kediaman Muhammad Hanafiah di Kampung Tunjang Pulai, Al-Sultan Abdullah turut berkenan menyerahkan kunci kediaman kepada seorang lagi penerima, Nur Hasnah Muhammad Yunus di Kampung Aceh. Dalam pada itu, Al-Sultan Abdullah turut meluangkan masa mengunjungi dan mengurniakan sumbangan kepada 9 keluarga sekitar Kampung Tanjung Pulai dan Kampung Aceh.